ulama ketika itu menjadi sejahat-jahat makhluk yang hidup di bawah langit. Mungkin kita tak terfikir berlakunya ulama menjadi sejahat-jahat makhluk. Tapi sebenarnya boleh saja. Iaitu apabila ulama menafsirkan agama ikut kepentingan, berdasarkan kepentingan diri. Seperti yang telah berlaku zaman sekarang. Allah Subhanahu Wa Taala telah menciptakan kita sebagai manusia, yang mana kita semua dah faham bahawa manusia adalah sebaik-baik ciptaan Allah, semulia-mulia ciptaan Allah. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala bukakan rahsia manusia. Qalilan ma tashkurun. Sedikit saja manusia boleh bersyukur terhadap berbagai nikmat yang Allah kurniakan. Walaupun manusia itu seorang yang beriman, seorang Islam dan seorang mukmin yang taat kepada Allah, kalau ditelitikan kesyukurannya kepada Allah memang mengecewakan. Tidak dapat bersyukur kepada Allah dengan sebaik-baik kesyukuran. Ada saja perkara-perkara yang menyebabkan seseorang itu dianggap kurang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun ia seorang mukmin yang beriman, yang taat mengerjakan suruhan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana hakikat agama Islam akan luntur sedikit demi sedikit daripada dada umat Islam. Sehingga pada satu masa Rasulullah menyebutkan, sayati zamanun, akan datang satu masa nanti, la yabqa minal Qur'ani illa rasamuhu, tidak tinggal daripada Quran kecuali tulisannya. Quran banyak dicetak berbagai-bagai bentuk, tapi tinggal tulisan, tak dapat dipahami oleh umat Islam seperti yang berlaku sekarang. Masajiduhum amirah, masjid-masjid mereka indah, besar, mengagumkan. Wahya khurabun, masjid-masjid yang besar, yang indah, itu kosong daripada faedah, kosong daripada manfaat, kerana tak dapat digunakan oleh umat Islam pada masa itu dengan sebaik-baiknya. Ulama ketika itu, asara man tahta adimis sama, menjadi sejahat-jahat makhluk yang hidup di bawah langit. Mungkin kita tak terfikir berlakunya ulama menjadi sejahat-jahat makhluk. Tapi sebenarnya boleh saja. Iaitu apabila ulama menafsirkan agama ikut kepentingan, berdasarkan kepentingan diri. Seperti yang telah berlaku zaman sekarang. Memang ulama menggunakan ayat Quran, hadis Nabi, tapi ikut tafsiran mereka yang sesuai dengan kepentingan mereka. Ini berarti ulama sudah mengubah maksud Quran tanpa disedari oleh umat Islam. Mengubah-ubah kitab Allah adalah perbuatan yang dikutuk oleh Allah, seperti yang dilakukan oleh kaum Yahudi. Sehingga kitab Taurat bukan lagi Taurat yang sebenar. Konsep ketuhanan, konsep baik buruk, semuanya sudah berubah. Apa yang disebutkan oleh Rasulullah dalam hadis ini memanglah sudah berlaku. Mungkin kita juga termasuk dalam seorang individu. Mungkin juga kita termasuk seorang individu yang menggunakan agama untuk kepentingan diri kita, mungkin kita tak tahu. Ataupun kita telah menjadi mangsa ajaran seorang ulama yang menyeleweng tanpa kita sedari. Kerana itulah kita dikatakan qalilan ma tashkurun. Kita solat, kita puasa, kita haji. Kita rasa kita berjalan di atas jalan agama Allah yang benar.
Tapi penyelewengan yang berlaku pada diri kita, kita tak sedar. Menyebabkan kita termasuk dalam golongan qalilan ma tashkurun. Sedikit saja kamu bersyukur kepada nikmat Allah yang begitu banyak. Allah kurniakan pendengaran, penglihatan dan hati. Seperti yang Allah sebutkan, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Penglihatan, pendengaran dan hati. Penglihatan dan pendengaran bermaksud akal. Jadi Allah ciptakan setiap kita akal dan hati. Qalilan ma tashkurun. Sedikit saja kamu bersyukur kepada Allah mengenai berkait dengan 3 nikmat itu. Kalau seperti kita orang biasa, mungkin munasabah. Tapi di akhir zaman ini terdapat ramai ulama yang disebut oleh Imam Syafi'i sebagai sufaha. Golongan ulama, tapi Imam Syafi'i sebut sufaha. Imam Syafi'i menasihatkan kita supaya watajdi bi sufaha, menjauhkan diri pada sufaha. Sufaha asal maknanya ialah orang-orang bodoh. Tapi sufaha dalam Islam bukanlah orang bodoh akal. Orang cerdik akal. Mungkin dia tahu agama, tapi dia bodoh dari segi kepahamannya. Inilah golongan sufaha yang Imam Syafi'i kata, hendaklah kita jauhkan. Di akhir zaman ini ramai golongan sufaha yang terdiri pada ulama. Mereka ulama, tapi mereka juga bertitel sufaha. Kalau di zaman Rasulullah, pemimpin Quraisy Mekah, bijak-bijak, Abu Lahab dan sebagainya, Abu Jahal, bijak pandai. Tapi mereka disebut sufaha minan nas, orang-orang bodoh. Akalnya cerdik, ilmunya banyak, tapi kepahamannya kurang. Sangat lemah. Dari sudut ilmu, dia seorang ulama. Dari sudut kepahamannya, dia sufaha. Misalnya kita temui ulama yang menyebut, siapa zikir Allah, Allah berdosa dan akan dimasukkan ke dalam neraka. Inilah sufaha. Ilmunya melaut, tapi kepahamannya sangat sempit, sangat cetek. Terang-terang Allah perintah kita supaya mengingati Allah dalam banyak ayat Quran. Tiba-tiba ada ulama muncul menjelaskan kepada orang ramai di seluruh dunia. Bukan saja mereka bercakap, mereka menulis buku, fatwa. Sesiapa yang berzikir Allah, Allah dengan ismu zat Allah, Allah secara mufrad, berdosa besar dan bakal disiksa oleh Allah, dimasukkan ke dalam neraka. Inilah salah satu contoh sufaha
di kalangan ulama. Yang Imam Syafi'i perintah kita supaya kita jauhkan diri. Allah sebutkan dalam Quran bahawa Allah lah yang menghidupkan hati yang mati. Kemudian Allah lah yang menjadikan cahaya pada hati yang hidup. Allah hidupkan hati apabila hati seorang itu sentiasa ingat Allah. Di sinilah maka ulama tasawuf mengistihadkan amalan zikrullah yang bila diamalkan oleh umat Islam, hati mereka akan hidup bercahaya. Golongan subha minan nas tidak menyukai orang berzikir. Kerana kalau selalu berzikir boleh sesat. Malahan mereka melabelkan orang-orang tarekat, iaitu golongan orang mukmin yang sentiasa berzikrullah sebagai golongan sesat. Bagi mereka tarekat sama maknanya dengan ajaran sesat. Apa saja tarekat, sebutlah apa nama tarekat, mereka akan menolak. Kerana tarekat itu adalah amalan sesat. Ternyata mereka ini termasuk dari dalam golongan orang-orang yang tidak mensyukuri rahmat Allah Subhanahu wa taala. Di akhir zaman ini memang banyak didirikan institusi pendidikan Islam. Dari serendah-rendahnya sampailah setinggi-tingginya. Di merata-rata dunia Islam terdirilah universiti-universiti Islam. Ramailah pemegang ijazah PhD dalam bidang Islam. Ramailah juga profesor di bidang Islam. Karena itu timbullah sangkaan. Semua institusi pendidikan tinggi yang wujud sudah mencukupi, memadai untuk membangunkan aspek jasmani dan rohani umat Islam. Mungkin mereka adalah termasuk dalam golongan sufaha minan nas. Kerana pembangunan rohani tidak cukup dengan ilmu pengetahuan yang luas, yang tinggi, yang mendalam. Tapi pembangunan rohani perlu kepada apa yang disebut oleh Allah dalam Quran. Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihu bukratan wa asila. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berzikrullah sebanyak-banyaknya dan terus bertasbih sepanjang masa siang dan malam. Inilah amalan yang sangat penting bagi pembangunan rohani umat Islam. Tapi wujudnya universiti-universiti Islam di rata-rata dunia dengan tawaran ijazah BA, MA, PhD. Mereka telah melupakan apa yang Allah ajar, bahawa pembangunan hati, pembangunan rohani perlu kepada amalan zikrullah yang berterusan. Akhirnya kepahaman mereka jadi sempit, jadi terpisung daripada yang sebenar. Sedangkan apa yang Allah ajar kepada kita, kalau kita mau membangunkan rohani, mestilah kita terus berzikir dan bertasbih kepada Allah.
Dan kita sudah maklum amalan zikrullah telah pun diistihadkan oleh ulama tasawuf sejak zaman seawal-awal lahirnya Islam, dengan timbulnya macam-macam aliran tarekat. Tarekat-tarekat yang terdapat itu adalah merupakan mazhab-mazhab di dalam ilmu tasawuf yang asasnya mengajarkan orang ramai zikrullah, yang bila diamalkan boleh membangunkan aspek kerohanian, menghidupkan hati, menerangkan hati dengan berbagai cahaya yang Allah limpahkan ke dalam hati orang-orang yang sentiasa berzikrullah. Tapi ini semua sudah disingkirkan oleh mereka yang mempunyai ijazah MA PhD di bidang pengajian Islam, sehingga mereka menyangka ilmu lah sebenar-benarnya yang menghidupkan hati. Sedangkan apa yang telah diistiadatkan oleh ulama tasawuf, apa yang disebutkan oleh Rasulullah, apa yang disebutkan dalam Quran, hati seseorang manusia hanya boleh hidup bercahaya apabila seorang itu terus berzikir seperti yang diajar dalam mana-mana tarekat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa li dhil huquqil wajibin alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannatik, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma atina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu warisan minna. Allahumma ij'al sa'rana 'ala man zalamana wansurna 'ala man adana. Allahumma la tajid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallin 'alaina ya Allahumma la yahna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin.